1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1. Cross body lead. 5, 6, 7. Cross. 2, 3. Change your hand. 1, 2. Turn. Turn. 1, 3. Lead 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1. And lead 6. Basic step 1. Kick 6, 7 and 1, 2, 3. Kick 5, 6, 7. Kick 1, 2, 3. Kick. Turn on the right man. 1. Jump. 5, 6, 7. Cross 2, 3, 5, 6, 7, and 1. Men, men.